bersama dengan saya Nadia Hasna dalam Sorakan 12. Crystal Lex. Yes. Kejap Bella Nuna, kejap Crystal Lex. Mana satu kita ni? Kita memang ber, kita memang tukar-tukar. Ha, hey. Ikut mood. Rodi Crystal datang bila dia nak aje. Ya, yeah, dia ikut dia campak mood. Pun tak pergi mana. Jahat kau Rodi, tak baik kau. Bukan, hari ni Bella Nuna ada show. Kena faham. Dia orang ni sentiasa bertoleransi. Kenny G ni jumpa mana? Kenny G. Kenny, ni Kenny G ke Kenny Bukan. Apa ni? Ni Osman Jalani. Osman Jalani. Style lah rambut belah tepi kan. Power. Weh, tengok saxophone dia, power tu. Style lah saxophone dia. Berkarat aku tengok saxophone dia. Gitu. Lagi karat tak? Lagi karat, lagi sedap. Tu sebab aku nak cakap tadi, bunyi dia sedap. Okey, sebenarnya anda semua jangan pelik. Hari ini Ahmed tak ada dengan kita kerana beliau berada di Jakarta sempena kejohanan badminton dunia. Salah tu Nadia. Dia pergi Jakarta mencari cewek-cewek di Jakarta. Cari cewek di sana ya? Iya. Tapi tak apa. Dia try awak dah lama tak dapat? Tak dapat lah. Kesian. Tak apa, ini dengan you lah cerita dia. Standard lah. Tapi no problem. I kena menjawab dengan tunang you lah nanti. Tapi tak apa. Okey. Adakah I kena menjawab dengan girlfriend you? Oh, jangan. Jangan. Bahaya. Dah. Aku kalau ngambil ni tak kena. Okey Nadia, hari ini kita ada dua tetamu yang istimewa. Okey, bukan istimewa dari segi masalah tak apa nak betul ke apa. Tapi istimewa dia sebab tak ada dalam skrip kita. Kita memang tukar skrip ini Sorakan 12 ni. Okey, Nadia silakan. Okey, jom kita panggil dulu kita menyapa Lumba KL City GP Fairuz Fauzi. Ye, Fairuz Fauzi. Dipersilakan. Alright lah bro. Jemput duduk. Apa khabar Fairuz? Okey. Dan seorang lagi. Ya, seorang lagi. Ya, fuh. Dapat lagu Beyonce. Ya, betul. Apa kaitan Beyonce dengan Fairuz ni aku tak tahu. Tak, saya ingatkan Fairuz tadi nak catwalk. Okey. Tak jadi nak catwalk. Okey, dia catwalk dengan kerangkang sikit. Okey, boleh. Okey, yang seterusnya, seorang lagi pelumba F3 negara. Dia macam Formula 1 lah, tapi F3. F3. Okey. Apa nak kita tanya? Okey, jadi kita tanya. Sama kita Nabil Jeffrey. Nabil. Nabil. Hello. Alright. Hai. Nadia suka lah tu handsome kan? Suka lah. You F3 ke F2 sekarang? F3. F3. Okey, perbezaan F1, F2, F3 ni jadi kita tanya. Jadi kita tanya. Aku pun nak tahu juga sebenarnya. Kau senyum lain macam ni Nadia bila kau tengok Nabil. Tadi sini kita nak suruh berdiri kat dinding tadi buat pusing 360 darjah ambil gambar. Kan sedar actually diorang ni bukan banduan kita. Itulah. Ini merupakan guest kita. Guest kita hari ini. Jadi nak tanya, you tanya dulu lah. I tanya dulu. I gugup lah bersama dengan mereka ni. Cik, nervous lah. Okay, disebabkan Fairuz masuk dulu. Saya nak tanya, Fairuz Fauzi ya? Fauzi tu nama betul lah? Ah, betul, takkan tipu. Okey, tak tahu. Kadang-kadang dia FF kan nampak macam nama glamour lah kata kan. Okey, Fairuz, awak baru je terlibat dengan perlumbaan KLGT sampai jalan depan rumah aku semua tutup sebab kau. Kan? Feras betul aku tahu. Aku nak balik, aku nak ambil route lain semata-mata kan. Jam gila kan? Jam gila, pasal dorang lah. Tapi jangan marah dia. Tak ada gua. Pasal dia, bukan saya. Nabil tak terlibat. Tak terlibat. Okey, so Fairuz, ceritakan sikit pengalaman sebab dengan cerita awak dapat nombor 2. Ya, pertama kali saya rasa KL City Race ni adalah yang pertama diadakan di Malaysia kan, di Kuala Lumpur. Banyak orang cakap komen negatif, tapi I think negatif macam traffic apa semualah. Tetapi saya rasa banyak juga yang positif. Because kerana maybe dia orang tak cukup diberitahu dalam masa 6 bulan awal macam traffic flow apa semua last minute. Jadi orang pun kelang kabut tak dapat information. Jadi saya rasa untuk tahun depan hopefully diorang dapat lagi apa nama tukar track lah. Bukan tukar track, saya harap continuity tu ada. Because saya rasa penting, because kalau kita tengok untuk the whole event kita dapat lebih kurang 1.2 billion viewers because the event tu were live, you know, yesterday. So saya rasa it's good for the country, good for Kuala Lumpur, good for Malaysia. Yalah. Eh, dengan cerita dia crash First day. I crash on Saturday qualifying. Before the weekend started, we already have problem dengan kereta, dengan mesin. Tapi sebelum apa bro, macam mana perasaan crashkan Lambo? Crashkan Lambo. Tanpa, lepas tu tak bayar. Macam mana perasaan? Tapi tu semua cover, ada insurance. Terbaik. No problem. Kalau aku crash. Tak apa-apa, aku tak jumpa kedah lepas ni. Terus migrate luar negara lah. Yelah tu. So, after that, lepas crash tu, saya keluar dari kereta sebab saya lagi pergi kat Marshall. Sebab street race, you tak boleh duduk. Setengah orang cakap duduk, tapi saya rasa baik saya keluar because saya tak boleh buka pintu on my left side. So, saya keluar ikut passenger side because kereta tu left-hand drive. Alright. So, saya keluar on passenger side. Saya lagi pergi kat Marshall. Dia tanya saya okey ke tak apa semua. The minute dia tanya saya,
okay ke tak? I turun rasa chest, my knee, or my ankle. Padahal mula-mula tak sebab sakit, tak sebab apa. So, it's adrenaline rush lah. So, thanks to my team, Audi Racing and Elizo, my teammate Zen Lau, dia apa ni, try to arrange for the replacement car. Okay. For me to race, but actually dia orang tak bagi tahu lagi because I was thinking that maybe I'm not fit enough to for the next day because I tak tahu we could be my rear keadaan fizikal dia tak patah ke kan. But I told them okay next morning I will decide whether I'm taking part or not because for me very important, you know. I just want to race in front of my supporters, in front of Malaysian, you know. It's great to race. So because most of the time last time I travel kat Europe, I race kat Europe. So bila you race in a country, rasa dia like feeling the dia motivation, semangat dia lain macam lain. The spirit is different. Itu cerita pasal beliau baru-baru inilah. Panjang kat cerita dia. Panjang cerita dia. Kan Nabil, kita nak tahu Nabil punya cerita. So race yang sekarang ni apa yang you buat sekarang ni? This is Nabil buat Formula 3, first year in European F3. Wow. And actually this year ada 29 races. Wow. So excluding the street race dekat Macau and dekat the Abu Dhabi end of the year. Okay. So Nabil dah tinggal 12 rounds to go. Okay. And so far okay, top 10 and then a few top 10s because this year is very very tough. And ada 40 cars, so very very tough the field this year. Okay. Last year nak tanya tadi sebelum awak sambung pasal F3, F1 dengan F2 kan. Sebab yang kita tahu F1, F2, F3 ni dekat keyboard je. Bila kita keypad kan, bila kita main komputer kan. So, apa beza F1, F2 dengan F1 kita tahulah kan. Kimi Raikkonen kan. And better lah. F2, F3. For me just a level lah. F3 to F1, F2 dan to F1. Wise? Sekarang speed wise of course F2 is faster than F3 and F1 is the fastest. But then now they have a new because last time it's called GP2. Okay. Now for 2016 they will change the name to F2. Wow. They just want to have the same name for F3, F2 and F1. So wow. It's a continuity lah, the next step. So for me inshallah I hope to do F2 next year. So your next race lepas ni dekat mana? Dekat Portugal end of the month. Best dapat travel ni. Kalau I jadi team you all semua boleh ikut tak? Tak, Fairoz Fauzi dah ada PA. Nabil kau ada PA ah? PA. Sempat tak ada. Boleh lah belajar tolong tukar tayar lah. Tukar tayar. Kau belajar jack dulu. Okey. Jack kau reti tak? Tak tahu juga tu sebenarnya. Sedih sikitlah. PO lah kau. Kau dapat lesen kat mana kau dapat? Jangan cakap saya lesen, please. Okey. Tak apa, sensitif. Okey, nak sentuh juga berkenaan dengan rakan seperjuangan orang kata. Jasmine Jaafar. Yes, beliau pernah bersama dengan kita pada episod lepas-lepas. Ya, memang korang best friend ke macam mana? For Jasmine. Me, maybe we know him as... Actually Jasmine dengan Nabil was kira macam one in the program last time kita buat go-kart semua. So masa saya berlumba di Formula 3 masa tahun 2004, dia orang adalah di bawah program go-kart lah. Kira masa tu under F1 punya program lah. Basically, F1 which mean call Fairoz for Formula 1. Tapi bila I dah reach that in the Formula 1, to continue, you need some fun. So I couldn't manage to get the race of fun at the same time. So we change it to Formula for Fitness 1. So, I mean, thanks to the whole thing. I think, first of all, I would like to thanks to my dad. You know, because they set up the circuit, the whole infrastructure. You know, for the local driver to compete. You know, because before this, kita tak ada track, betul-betul track. Encik Fauzi eh? Ya, Haji Fauzi. Encik Haji Fauzi. Mesti bangga dengan pencapaian dia. So, saya terima kasih pada dia kerana dia dah set up satu apa nama platform. Dia start buat track go-kart di Langkawi, lepas tu seterusnya di Elite di USJ. Okey. Dan juga ini Elite USJ tu pun Elite masa tu di contract under Mofas Racing, Mofas Motorsport, dan lepas 6 tahun kita serahkan balik pada Plus. Alright. Dan juga sekarang ni Elite tu di manage oleh manager Nabil dan ayah Nabil. Oh, nanti kau turun kau cari lu lah, senang. Main free Nabil go-kart tu. Okay. Macam Nabil sekarang umur masih lagi muda. Umur apa? 21 tahun. 21 tahun. You start umur berapa? 7 tahun. 7 tahun start go-kart lah. Sama dengan Fairoz. Masa start go-kart tu dia dah Formula 3 lah.
Formula 3. I ingatlah masa last time masa saya kecil-kecil ambil photo shoot dengan dia. Kecil. Kau masih kecil masalahnya. Ha, 7 tahun ustaz. 8 tahun ingat aku buat photo shoot dengan dia. Itu Formula 3. Formula 3. Tapi kan macam Nabil kan, macam you 7 tahun start. Agak-agak umur setua Ben. Sorry Ben. Bukan maksud setua lah. Sematang Ben ni, boleh lagi tak try untuk join? Pandai kau ambil hati. Boleh ke join? Okay, aku 33. Aku dengan Fairuz lebih kurang sama. Fairuz je lah. Fairuz dah start lama. Dah start lama. You pula start. Boleh. I start umur 7 tahun. 7 tahun juga? So, maknanya kalau aku start umur 33, aku nak jadi jaga ni umur 50 lebih baru jadi jaga. Macam tu. Weh, aku dapat bayangkan kau bawa kereta macam mana. Okay, Ben. Rambut dah tak ada. Nombor 2 yang terakhir lah, Ben. Sampai hati, Nadia. Tak. Masa aku bangga lah dengan kau. Kan, at least aku cuba kan. Betul. Rambut dah Ben terbakar. Terbakar lagi kan. Tu adalah tu. Apa? Oh, sekarang ni kau semua geng bantai aku lah. Tak. Macam itulah cerita dia. Okey. Kita nak tukar cerita sikit tentang baru-baru ni lah. Tentang raya lah kita cakap sikit lah. You raya macam mana? Dengar cerita dekat Japan pula. Saya raya dekat Fuji. Masa tu seorang? Dengan tim lah raya. Okay. Dengan kereta lah. So, kesayangan dia lah cerita dia. Wife anak semua tak bawa? Masa tu wife dia prefer, I think the best dia raya dengan my family lah. Okay. Because kalau dekat Lita pun tak rasa macam suasana raya. Betul. Jadi saya dah arrive kat sana tak rasa macam raya. Jadi takkan raya makan sushi, babe? Kan agak-agak lah. Betul kat tu, babe? Raya makan rendang lah, babe. Tak rasa lah. You Nabi raya kat mana? KL dan the second, third and fourth day pergi Singapore lah, just to jalan-jalan dengan family. Sebab this year I'm too long dekat Europe. So bila ada time to balik KL, straight away they will plan some holidays. Okay, last tak sempat tanya tadi. Dalam 12 perlumbaan yang awak kata awak dah race, what's your standing right now? Now, the standing is about top 20. Wow. Out of 40. Yeah, so trying to be in the top 10 lah, hopefully. Terbaik. Okay, Nadia, kita kena break. Yeah, kita. Producer cakap. Yeah, lepas ni kita akan sambung lagi chit-chat dengan mereka berdua. Memang best sebenarnya. Best gila. Yes. Dan juga game lepas ni. Sampai aku kena bantai. Ini kan, best. Yeah, itu paling best. Alright, jom kita berehat sebentar dan kembali selepas ini dalam Sorakan 12 Crystal Light.